Suatu acara Computex Taipei yang berlangsung 2 bulan yang lalu, pihak AMD telah mengumumkan di mana mereka akan melancarkan siri CPU AMD Ryzen 3000 dan juga siri kad grafik AMD Radeon RX 5700. Baru-baru ini, mereka telah melancarkan kedua-dua komponen tersebut di pasaran Malaysia. Dan ini adalah ulasan saya mengenai salah satu daripada komponen tersebut, iaitu AMD Radeon RX 5700 XT. Setelah diumumkan beberapa tahun dahulu, AMD akhirnya hadir dengan siri kad grafik terbaru mereka, iaitu AMD Radeon RX 5700 yang terdiri daripada AMD Radeon 5700 dan juga AMD Radeon RX 5700 XT. Kedua-dua kad grafik ini menggunakan chip pemprosesan grafik yang terbaru daripada AMD yang dinamakan Navi dan dibina menggunakan proses 7 nanometer yang sama seperti CPU AMD Ryzen Series 3000. Kad grafik yang akan kami gunakan untuk ulasan ini ialah kad grafik AMD Radeon RX 5700 XT yang merupakan versi lebih premium di antara kedua-dua kad grafik terbaru yang dilancarkan oleh AMD. Bermula dengan rekaan kad grafik ini, AMD memilih untuk menggunakan kipas penyejuk jenis tiup yang mengalirkan haba daripada bahagian papan litar kad grafik ini ke bahagian belakang. Di samping itu, sebuah papan plastik diletakkan pada bahagian bawah untuk mengukuhkan kad grafik ini. Dari segi spesifikasi dalaman, kad grafik AMD Radeon RX 5700 XT ini mempunyai 40 compute unit, 2560 pemproses stream dan menggunakan memori GDDR6 sebanyak 8GB dan mempunyai kelajuan asas 1605GHz yang boleh meningkat sehingga 1905MHz. Satu lagi perubahan ketara yang diperlihatkan melalui kad grafik ini ialah penggunaan enjin pemprosesan grafik Radeon DNA yang menggantikan Graphics Core Next yang diperkenalkan melalui siri kad grafik AMD Radeon HD 7000 pada tahun 2012. AMD kini menggunakan RDNA dan secara ringkasnya ia adalah set arahan terbaru yang memastikan pengolahan grafik yang hadir pada kad-kad grafik terbaru AMD ini adalah pantas di samping mengekalkan butiran halus yang boleh dihargai oleh pengguna. Tidak seperti Nvidia, kad grafik RX 5700 XT ini tidak mempunyai ciri-ciri seperti DirectX Ray Tracing maupun Deep Learning Super Sampling, dua ciri utama yang diperkenalkan oleh Nvidia melalui siri kad grafik Nvidia RTX. Sebaliknya, AMD memperkenalkan ciri-ciri baru seperti anti-lag yang mengurangkan sela masa input daripada aksesori ke paparan dan Radeon Image Sharpening yang menajamkan grafik tanpa mengurangkan kadar bingkai ataupun olahan grafik dalam permainan. Dalam pada itu, perisian Radeon Settings juga telah dikemas kini untuk memudahkan lagi akses kepada ciri-ciri yang terkandung di dalamnya. Ciri kegemaran kami sekarang ialah Radeon Overlay yang kini mempunyai rekaan yang lebih kemas dan pilihan ciri-ciri utama yang sering digunakan oleh penstream permainan komputer. Dari segi kebolehan pengolahan grafik pula, AMD menyasarkan kad grafik AMD Radeon RX 5700 XT ini untuk mereka yang ingin bermain permainan komputer pada resolusi 1440p dan tatapan yang tinggi. Dan ini adalah di antara permainan-permainan komputer moden yang telah kami uji dengan kad grafik ini. Seperti yang dapat anda lihat, kesemua permainan-permainan komputer yang dimainkan pada resolusi 1440p tersebut dapat digerakkan pada tatapan tinggi dengan kadar segar semula lebih daripada 60fps. Kami dapati bahawa prestasi kad grafik ini juga bergantung kepada API grafik yang digunakan. Prestasi lebih tinggi yang dapat dilihat pada permainan-permainan komputer yang menggunakan DirectX 12 ataupun Vulkan berbanding dengan DirectX 9 ataupun DirectX 11. Akan tetapi, dengan kad grafik Radeon RX 5700 XT ini, suhu kad grafik ini boleh mencecah 90 darjah Celsius bergantung kepada suhu ambient bilik anda. Melalui ujian kami di dalam bilik dengan penghawa dingin, suhu kad grafik ini dirakam setinggi 80 sehingga 85 Celsius apabila menggerakkan permainan. Bagi saya, apa yang membuatkan kad grafik ini sebuah pilihan yang menarik ialah tanda harganya, di mana AMD telah menetapkannya pada harga RM1,859. Jika anda ingin membina sebuah komputer gaming yang mampu menggerakkan permainan komputer pada resolusi 1440p ini, ini adalah sebuah pilihan yang cukup mampu milik. Walaupun begitu, pada hemat saya, mungkin adalah lebih baik jika anda menunggu untuk seketika lagi kerana jenama-jenama pembina kad grafik seperti Asus, MSI dan sebagainya akan hadir dengan rekaan parti ketiga yang menggunakan penyejuk yang lebih berkuasa. Jadi sekian saja ulasan saya mengenai kad grafik terbaru daripada AMD ini, iaitu AMD Radeon RX 5700 XT ini. Sehingga kita berjumpa pada video yang akan datang. Majulah teknologi untuk negara.